Okay. Sorry ya. Sebab my video pasal job hunting tu towards the end, you perasan kan I menangis kan? Okay. Sebab that's the reason why I tak nak cerita. Sebab tu I cakap dengan you, I dah pernah lalu macam-macam. Because I dah pernah lalu macam-macam, maka I nak share the experience. Because I tell you, I terus terang I cakap dengan you, I'm seasoned in this. Sangat seasoned. Okay. Now, I want to talk about this video. It will be the last video for today lah. Huh? I want to talk about kindness. Yeah, kindness. Macam nak cakap eh? Susah tau. Benda ni sangat sangat sensitif punya topik. Ingat tak? Kalau you tengok video I yang pasal job hunting tu, nombor 4 lah. Nombor 4 is doa pada Tuhan banyak-banyak. You dah buat, you dah apply, dah beribu dah ni hantar CV. Last sekali you buat apa? Doa. Remember. Kenapa bila habis pasal cerita pasal doa tu, I sebut pasal kindness. Sekarang ni, this video is about kindness. Because you know why? Why? Sebab tu sebagai seorang manusia, you have to be kind. You kena didik diri you, be kind. Not to just to people, also to animals. Be kind. Sebab kindness ni bagi I, this is my own perspective, the way I see it lah. It's actually investment. Kindness is investment. Okay? Kalau kata you tak ada kindness dalam diri you, you tak suka nak tolong orang, you tak suka nak bersedekah, you kedekut paing. Bila you perlukan pertolongan, orang tak tolong you. You faham tak? I bukan cakap you nak, you being kind to people sebab you nakkan balasan. Tak. This is not the video. This video is not about that. Siapa yang buat apa ni, something sebab nakkan balasan, itu bukan kindness. That is business. You understand? Kindness ni, you buat, katakan you buat amal jariah dekat orang eh. Contoh macam I'm helping people through this video. I don't care, I tak tahu siapa. Maybe sebab tak I cakap orang yang kena retrench, dia orang segan nak bagi tahu. But deep down inside, Allah saja yang tahu. And I know, because I have gone through that. So I know that somehow or other, my video is helping people. I want to help people. I tak pedulilah balasan tu jadi apa ke, orang nak cakap thank you ke, ataupun orang nak cakap I bullshit ke apa, it's up to you. Because I tak harapkan balasan. Okay. Tapi, satu benda, you kena ingat, kalau you tak train diri you to be kind people, you trust me, rezeki takkan, orang kata macam rezeki you akan susah. You nak cari kerja, susah gila orang nak bagi. Susah gila. You kena tahu tau. Benda ni sebenarnya, betul-betul I cakap eh. When you are kind, you give tanpa minta apa-apa balasan. You kena train diri you. You have to train yourself to be kind. Kind to people, kind to animal. Nampak binatang walaupun anjing sekalipun, bagi makan. You jangan sepak terajang dia. Sebab itu adalah makhluk juga. Dia pun sama-sama hidup atas muka bumi ni. Bagi makan. Macam I don't like cats. I don't like cats. Tapi, I bagi makan. Cuma, I tak suka bela. Dalam rumah memang sorry lah. Memang I tak suka sebab busuk. I memang sangat particular about cleanliness. I tak suka. Tapi, katakan macam dekat kedai makan kan. I dah makan-makan ikan apa semua. Kadang-kadang I order ikan macam goreng pedas ke apa ke. Ikan kembung ke apa. Order ikan tu, I ulur lah. Dekat dia. I tak suka kucing. Yes, I tak suka kucing. Tapi, I tak pernah aniaya binatang. Okay? Contoh macam I berkuda. I love the animal so much. Kuda banyak gila bagi I enjoyment. Macam mana I buat? Kadang-kadang, I pergi Putrajaya tu, kuda-kuda yang I kenal. Ya, dan kuda-kuda ni pun kenal I. I beli berkilo-kilo. Apple, carrot. Tapi, I tak ride pun. I sedekah, you know? You faham tak apa yang cakap?
you, kalau you nak bersedekah, you tak payah nak tunjuklah siap nak ambil selfie dengan beras tulis nama besar-besar nama you, oh sumbangan daripada be. Sebab tu saya cakap dengan you, kalau you adalah manusia yang memang sentiasa practice kindness, kindness, I call it kindness, I don't know in bahasa Melayu apa, aku pun tak tahulah bahasa sebut, to be honest with you. In English we call it kindness. Kalau you practice kindness, you minta doa dekat Tuhan, God will grant you. Sebab apa tau, I percaya binatang-binatang yang you tolong ni, manusia-manusia yang you tolong ni, dia orang pun sebenarnya doa untuk you. Okay, ni I cerita kat you okay. Yeah. This one is masa I kena retrench. I ingat lagi. Ni I cerita pasal kindness. I tak tahu, because I memang terus terang cakap, I tak tahu. I memang tak reti nak apa. Orang kata nak. First of all, mak bapak I ajar hormat orang tua. Hormat orang tua. So, orang tua kalau bercakap ke, kalau I tengok macam kesian apa, kan, memang I akan tolong. I tak perlu, I tak minta apa-apa pun. Okay. Masa tu, I punya kereta breakdown. Kan I ada, kalau you tengok video I earlier, I ada mention yang pasal kereta I jahanam gearbox. I ingat lagi. Jahanam gearbox sampai hangit. Lepas tu aku kena 3,000 lebih masa tu. Lepas tu, bila kereta I dekat workshop, kadang-kadang I nak pergi tengok lah sebab I takut lah juga kan. Dia dah cakap 3,000 kan, takut tak tukar barang ke apa. So, I pergi jengah. So, pergi jengah, you tahu I naik apa? I naik Grab. Lepas tu I naik komuter. Komuter, KTM komuter. Okay, lepas tu pergi workshop dekat Shah Alam. Tu I pergi. Lepas tu ada seorang makcik ni, I ingat lagi, I tak tahulah. Makcik ni, ya Allah kesian gitu tak. Orang tu dah tua, makcik dah tua, umur dalam, I ingat dalam 60 lebih, 70 lebih. Dia bawa barang, dua beg tau, berat gila. I tengok dia bawa pun sampai macam dia nak heret beg tu. Sebab tak, sebab you tahu tak? Dia nak heret beg tu. So, I pun macam orang lain yang muda-muda ni sibuk dengan handphone, buat bodoh je. Jalan belah je. Lepas tu, I dekat belakang dia tau. I dah latih, I cakap, ish, kesian pula makcik ni. You tahu I buat apa? I ambil satu beg. I cakap dia, makcik, biar saya bawa satu. Tak apa makcik, tak apa. Dia macam segan tau. Kita sebenarnya kita nak buat air ni, orang selalu segan. Sebab first of all, you know why? Sebab aku blonde macam ni. Orang ingat orang blonde macam aku ni setan. Dia orang tak tahu yang aku ni sebenarnya macam mana. I love the surprises actually, to be honest. I don't give a damn, you know. So lepas tu I cakap dengan dia, tak apa makcik, saya bawa. Aku pun bawa. I bawa satu bag. Ya Allah, dalam tu rupanya you tahu dia letak apa? Dia letak pisang apa yang buat goreng tu. Pisang nipah benda tu, yang kulit tebal tu. Pisang nipah benda-benda. Lepas tu I bawa lepas tu I cakap dengan dia, makcik tak payah naik tangga. Biar kita naik escalator, naik lift kan dekat dekat LRT ataupun komuter kan ada lift untuk orang yang disable kan. So I tekan lift. Tak apa makcik, jom kita naik lift. I naik, lepas tu slow je bawa. Lepas tu of course lah dia tanya I, anak nak pergi mana. Lepas tu I cakap, oh saya nak pergi workshop, nak tengok kereta saya rosak makcik, gini. I cakap je lah kan, biasalah nak borak-borak. Itu lepas tu I dah panggil grab car nak bawa pergi workshop tu. Lepas tu grab tu datang. Lepas tu I cakap ni, makcik tak apalah, saya nak pergi dululah. Lepas tu you tahu apa dia buat? This is a total stranger. I tak minta harapan, I tak ada minta harapan apa-apa pun. I tak minta balasan apa pun. I just angkat beg je. Angkat beg sebab I kesian tengok dia. Simpati ya. Itu dia buat apa? Dia pegang tangan I. Dia pegang dua macam ni tangan. Dia kata, anak, dia kata. Dia panggil I anak. Oh, it's amazing I tell you. Anak, dia kata, makcik minta sangat, dia kata Allah akan murahkan rezeki anak. Lepas tu aku cakap, terima kasih makcik. Tak apa, saya biasa je, saya tak kisah pun. Macam itu kan. Lepas tu dia kata apa tau? Dia kata, anak ni hati yang sangat baik. Dia kata, makcik doakan Allah mudahkan semua-semua. I macam, I tak ingat lah. Bila I nak buat video ni, baru I teringat. Okay.
Lepas tu, sebab tu saya cakap dengan you eh, kita nak buat kebajikan, kita nak buat kindness, kita tak perlulah nak bising-bising, lepuk-lepuk, nak ambil gambar bagai selfie. Tak payah bro. Tak payah. Ini adalah kerja-kerja orang politik. Sebab tu orang politik, dia orang hati, sebenarnya hati hitam. Saya cakap tu serang dengan you eh. Politician hati semua hitam. Dia buat something tu sebab dia nakkan vote. Cini tu, ha, dekat Cini tu kau main lagi macam fanfare bagai si Najib benda semua naik kereta bodoh tu macam macam bapa car tu, ha. Semua tu sebab apa? Nakkan vote. Bila kau dah vote dia, excuse me, bila kau dah vote dia, apa dia buat? Dia peduli apa engkau? You faham tak? Okay, lupakan politik. Because my video is not about politics. I'm teaching you guys how to be kind. Because you know why? Bila when you are kind, benda ni akan datang secara orang kata natural. It's very natural to you tau. It's very natural. Okay, I bagi contoh eh. Senangnya you nak buat kindness ni sebenarnya. Nak buat baik ke orang. Tak perlu nak berkeluar-keluar apa? Nak keluar wang ringgit pun sebenarnya. Ha? Contoh macam I duduk dekat kondo eh. Lift eh. Adalah satu apa ni? There's this I punya neighbor I sebelah rumah ni, dia orang ni couple dah tua tau. Husband dia bawa Mercedes buruk. Dah tua, very old couple. Lepas tu husband dia, I selalu nampak husband dia keluarlah pergi beli-beli barang. Adalah sekali tu husband dia dah parking kereta, sebab dia memang kereta dia memang parking betul-betul sebelah kereta I. Ada sekali tu dia buka boot tau. Lepas tu I pun parking sebelah. Lepas tu pun I keluar I tengok dia macam terpinga-pinga tau. Terpinga-pinga tengok dia buka boot kereta dia tu. Dia beli barang banyak gila, dia tak tahu macam mana nak angkat, nak bawa naik atas. Itu I buat apa? I cakap dengan dia, pakcik, I panggil dia pakcik lah kan. Oh, takkan aku nak panggil abang pula kan, dah lain pula bunyi kan. Abang panggil pakcik, tak apa, pakcik saya bawa separuh. Eh tak apa. Dia macam malu lah, lelaki kan. Tapi dia dah tua. Actually, it comes naturally. Benda-benda macam ni ya, I cakap dengan you, kalau you buat, you are a kind person. I baru perasan lah benda ni semua. Sebab tu eh, ramai kawan-kawan I cakap, kau ni Lia, kalau kau tak kerja, kau kena buang kerja ke apa, cepat je kau dapat kerja. I cakap dengan you ni, hari ni ya, ni malam apa ni, malam Isnin. I bagi tu you rahsia I, because I'm a kind person. I always help people. I bawa pakcik tu punya barang, I bawa. Kebetulan nasib baik I dengan bag, handbag je. I tak bawa laptop, komputer apa semua balik. Bawa handbag, I bawa. Tak apa pakcik saya ni. Dia pun, ya Allah. Lepas tu, dah sampai dekat rumah dia, bini dia buka pintu. Bini dia pegang tangan I. Bini dia berjubah semua eh. Haa, ni memang, yalah orang. Pegang tangan I, terima kasih banyak. Lepas tu, tak apa makcik, saya tak kisah pun. Padahal dia duduk dekat tingkat yang bawah daripada I. So, apa salahnya? Ha, buka pintu sama-sama, I hantar sampai depan pintu. It's okay. This is kindness. Kindness, you tahu tak? It doesn't have to cost you money. Okay, lagi satu contoh. Ini baru aku teringat. Apartment I jugalah. Ada satu Chinese girl. Dia baru pindah. I tahu dia baru pindah sebab apa, barang banyak gila, kotak-kotak apa semua. Lepas tu, bila lift turun, berhenti, I tak tahulah dia nak angkat barang tu nak pergi mana ke apa ke. Berhenti, lepas tu dia macam, dia seorang, I tak tahu husband dia pergi mana ke apa. Dia seorang ni terkangkang-kangkang ni angkat beg apa semua. You, apa selalunya kalau orang biasa, orang buat apa? Dia akan tutup pintu lift tu kan. At least lah, kalau you want to train yourself to be kind, buka lift tu. Maknanya press the button, open door button. Sebab ramai gila yang buat benda-benda macam ni depan mata tau. Dalam hati saya cakap, wuih, hitamnya hati kau. Tak kisahlah, China ke India ke, we are Malaysian what? Kita manusia. You know what I did? I hold the lift button. Lepas tu, dia tengah
apa terbongkok-bongkok tengah alihkan kotak dia semua. I tarik certain boxes. I cakap, you want to get the boxes in, is it? Dia kata, yeah. It's okay. I can do. No, tak apa. I tekan ni sebelah ni, tekan lift button ni, open ni. Sebelah lagi I tarikkan. That's how you be kind. It's very simple. Just be kind, people. I cakap dengan you, orang yang hati hitam ni, Tuhan akan test dia macam mana tau. You akan tahu diri you hati hitam macam mana tau. You dah tak ada kerja, susah gila you nak dapat kerja. Itu adalah orang yang hati hitam. Sebab you kena ingat, it's all karma. You do good to people, God will actually give you good things also. Not from the same person, maybe from other things. I bagi you contoh. Okay. Kenapa I cakap, kadang-kadang bila kita dah berdoa, ini semua adalah investment. Masa I dekat Pengerang dulu, I think about 2 years ago, I was in Pengerang. Datang Pengerang, 2 hari tak sampai dekat Pengerang tu, you tahu tak, jalan dia sangat teruk sebab construction kan, jalan yang memang bukan jalan raya, you tahu tak, jalan yang jenis yang tanah, masih lagi tanah merah, tahu tak. I bawa kereta I sampai Pancit. Kereta I terus pancit. Kebetulan pula I tengah berhenti tengah isi minyak dekat Shell, dekat Teluk Ramunia. Kalau orang biasa kerja Pengerang tahu. Aku ngam je isi minyak, tiba-tiba I tengok, apa sebab tayar aku penyek sebelah belakang. You tahu tak? Ada je. There's this one boy datang. I dah macam tercengang-cengang, alamak, aku tak kenal orang kat sini. Tak kenal. Because I was from KL. Lepas tu tiba-tiba I baru kerja dekat situ kan. I tak kenal siapa-siapa. Budak tu datang. Ini Tuhan tunjukkan. Nampak tak? Allah tu turunkan, gerakkan hati somebody yang dekat dengan I tu. Masa ketika I susah tu, gerakkan hati dia untuk tolong I. You tahu dia buat apa? Dia kata barang yang nak buka tayar I tu, tak ada. Ada kat rumah, dia kata. Tak apa kak, saya balik dulu, saya ambil. Akak tunggu sekejap. I ni berdebak-debak ni hati. Dalam hati cakap, datang ketak ke? Aku terpaksa tukar tayar sendiri kan? Fikirlah, sebab I macam, yelah, total stranger. I cakap dengan you. Total stranger. Dia datang, you. Dia datang, dia tolong I. Jackkan kereta, naikkan sikit. Dia buka tayar, lepas tu dia pasangkan tayar spare belakang. You tahu tak? Bila benda-benda ni jadi berlaku dekat I, I selalu kadang-kadang I fikir, what have I done right? Yeah? What have I done right? I ask myself. Because you're kind. Okay, macam contoh I cerita yang pasal update I pasal Grab driver tu kan. I memang terus terang nak cakap dengan you, I memang tak ada duit. Duit tak banyak mana. You know, gaji I pun macam tu. Tapi I macam, masa I kereta I pergi hantar cat hari tu, which is actually last week, yeah, I memang hati ni tergerak, memang I rasa macam nak sedekah dengan orang. Dan I tak peduli Cina ke India ke yang bawa. So I the only way I can sedekah in terms of money lah. Bukan I nak kata I loaded sangat, tapi I macam tergerak. I tergerak, Allah tu macam gerakkan hati I, I rasa macam nak sedekah. I tahu orang ramai semua susah. So, apa I buat? I sedekah, I tak pakai app Grab tu. Sebab kalau you pakai Grab punya car, kalau you bayar pakai app dia tu, dia akan tanya, do you like this can you please rate this driver or something. Lepas tu ada berapa bintang-bintang kan. Lepas tu dia kata berapa tips nak bagi. I tak pakai tu. I bagi kat tangan. Lepas tu yang I ada post dalam Facebook kan, I cakap, there's this one, orang kata, sebab I ingat dia tau. Because yang lain-lain semua muda. Budak-budak yang bayar-bayar I ni kan. Yang bawa Grab apa semua. But I ingat dia ni sebab dia dah tua. Chinese guy. Rambut dah beruban lah. Dah macam, I would consider him macam senior citizen. I ingat lagi Honda City. Tiba-tiba, Honda City? Okay, whatever lah kan. Sebab I memang pergi office, balik office pun I naik Grab masa tu. Sebab kereta tak ada. Okay, lepas tu,
I pun memang tergerak nak sedekah. I bagi dia RM10 je, babe. Bukan banyak pun. Bagi I macam, I punya tambang from office to rumah dalam RM19. So, I bagi dia RM10. Maknanya RM30 je lah I spend kan. Bagi I tak banyak. You tahu tak dia punya thank you dia tu? Eh, thank you lah, miss. Eh, thank you lah, thank you. Miss, this is so much, you know. You don't have to give me so much. Keep on saying thank you, thank you, thank you. I ingat I dah 5 kali kot dia cakap. Tapi I, bagi I memang niat nak sedekah. I tak peduli lah siapa driver, grab driver tu Melayu ke India ke pakcik ke. Tak kisahlah. Tapi dia punya impact itu tak. Lepas tu I cakap dengan dia, simple je I cakap. Apa, may God bless us all, uncle, I cakap. Eh, thank you lah, thank you, thank you so much, thank you so much. Dia punya thank you tu, I ingat 50 kali, 5 kali kot dia sebut. Lepas tu, I pun fikir, tak apalah, it's okay. Memang, I memang berniat nak sedekah. Sebab tu, I cakap dengan you, the topic of kindness. Kindness. I cakap dengan you, perempuan yang pakai tudung tak semestinya hati baik. I cakap. Berapa ramai, kawan-kawan I, I cakap. Bila, apa, especially dekat dalam lift lah. Bila orang tu, apa, dia dekat dalam lift. Lepas tu bila orang kat luar nak masuk lift, terkedek-kedek, dia tekan ni. Dia tekan ni nak tutup lift ni. Nak tutup. I diam je, I perhati je. Very simple. Very simple. Lepas tu macam my boss. Ini lagi satu. You know why I cakap dengan you? If you are kind, you are a kind person. You actually kan, kalau you kerja pun, susah orang nak buang you. Because they know that you have a very good heart. Susah gila. Because macam my boss. I survived the first round of retrenchment lah. Tapi andai kata kalau terkena, I tak tahulah. Wallahualam bisawab ya. I pun tak tahu. My boss. You tahu macam mana I being kind to him? Very simple. Dia sakit gout. Dia ada gout dekat kaki. Bila gout, dia pula tak boleh makan painkiller. Kaki dia bengkak, dia tunjuk, dia ambil gambar lah dekat I. Dia kata, Leah, sorry, I can't come to the office, I feel so bad. Dia kata, I'm really need. Itu I buat apa? Sebab office dia, sebab dia expatriate, Singaporean. So, office dia memang dekat-dekat dengan area office. Dekat-dekat dengan area office I ask him, I cakap, you want me to bring you to the doctor? I can drive you there. I drove him there. I ambil kereta I minta dia wastekan location, I pergi ambil dia, bawa pergi klinik. Lepas tu hantar dia balik, I balik office. Hello, excuse me, kindness. You jangan pilih bulu. Kalau you are a kind person, you tak akan pilih. Dengan Melayu je you nak baik. Tapi dengan bangsa lain, you nak hati memang hitam. That's not a kind person. That's not a kind person. If you are kind, I tell you, God will also be kind to you. You trust me. You trust me. Sebab tu I cakap, this is a very important thing. Kalau you hati hitam, bersihkanlah hati you dulu. Orang semua sebut, oh nak bersihkan hati, oh pergi semayang. Duduk dekat tikar semayang, minta doa, solat. No. This is already, this disease, you tak boleh cure dengan solat sahaja. Tak boleh. Orang yang hati hitam tak boleh cure disease ni hanya dengan solat. Kau solatlah tonggak-tonggik sekalipun. Kalau kau jahat, hati busuk, kau tetap busuk. Okay? Jadi, bila orang yang hati, kadang-kadang orang yang susah nak dapat kerja, you know, bila you berlaku macam ni, this week is about job, it's about retrenchment, it's about how to bring yourself up. Selalunya susah. Rezeki tutup. Tuhan tu akan tutup. Macam mana kau tutup rezeki kau? Kau tak pernah nak share kedekut paing, tai hidung masin, satu sen pun, singgit pun kau berkira. Lepas tu, especially orang yang apa yang macam order grab lepas tu cancel, kau siap. Kau tunggu. Tahu tak? Sebab ini adalah orang yang hati hitam. I cakap dengan you, I pakai GrabFood tu, app tu, banyak gila. I tak pakai FoodPanda. Tapi kadang-kadang, ya Allah, aku order A&W. A&W dalam gambar cantik gila. A&W burger?
order lah yang meal-meal semua tu. Ya Allah, bila sampai, burger tu penyek. Itu tak panjang, besar ni je burger tu dia daging. Sebab apa dia pergi letak? Yalah, Grab punya driver Grab. I tak marah driver. Certain people, hey, wake up. Kau pergi marah driver for what? I tak marah, I ambil je. Bagi tips lagi dekat budak driver tu. Tak, come on man. Benda simple-simple, tak payahlah nak hati hitam sangat, nak berdendam bagai. Jangan. You kena train diri you. Be kind. Be kind. Remember, be kind not only to human being, also be kind to animals. Kau dalam kau tak, kau katakan contoh macam I memang tak suka kucing, tapi I akan bagi makan. I tak akan sepak terajang dia. Ada yang sebut cakap, oh aku pencinta kucing. Bila nampak kucing, dia sayang kucing dia je. Bila nampak kucing orang lain, dia pijak-pijak. Dia bagi makan racun, mati binatang tu. Apa salah dia? You jangan, you train diri you. You know how, it's very difficult. Benda ni adalah memang, orang kata kalau macam, you tak sedar, you akan tahu. You akan nampak, kalau hati you jenis yang hitam, you, Tuhan akan tutup rezeki you. Pintu rezeki you susah gila nak buka. You percaya cakap I. Tak ada orang nak tolong. Company bila tengok-tengok CV you, dia buang kantong sampah. Itu adalah tanda-tanda orang hati hitam. Tahu? Orang kalau hati yang jenis baik, try. You try your best. You know, be a kind person. Sebab tu I cakap dengan you, I bagi you contoh-contoh tadi. Benda yang simple sahaja. Just be kind. You tak perlu. Kindness doesn't need money. Okay? You holdkan pintu, you tarikkan kotak dia, orang yang tengah berpindah kan, kesian kan. Itu je. Kena pakai duit ke tu? Tak kan. Just be kind. Be kind, please. Sebab tu I cakap dengan you, if you look into my topic yang earlier video, I cakap pasal job hunting. Job hunting, the last point is number 4. I ingat lagi, number 4, doa. Time ini, bila dah berubah, time ini you baru tahu apa investment you kepada manusia sekeliling you. Kalau you are a kind person, insyaAllah, insyaAllah dalam masa 3 bulan you akan dapat. Tapi kalau hati you hitam, you tak pernah buat apa amal jariah, nak sedekah pun kedekut, nak mampus, berkira, sorry, kau semayanglah tonggang-tonggik macam mana sekalipun. Kalau hati kau tetap hitam, kau tetap hitam. Kau bertudunglah lingkup, berjubah bagai. Kalau kau memang tak bagus, memang tak bagus. I cakap terus terang, there's this one girl. She's a niqab girl. Niqab ah, niqab. Aduh, I tak tahu nak cakap. Hati hitam. Dia tak reti nak tolong-tolong orang. Lepas tu, bila dia kena retrench, actually dia kena retrench masa I dengan my previous company, I survived the first wave of retrenchment. First wave tu dia dah kena. This girl I kenal daripada company lama, dia dah kena. Bila dia kena, ya Allah susah gila babe dia nak dapat kerja. I macam tak tahu nak, I nak tolong tapi tak tahu. But the thing is, she's very ego. Dia tak nak tolong. Dia tak nak ditolong. Tak apalah babe. Lepas dia adalah pernah 2-3 kali dia block I. Dahlah, dia cakap, aku salah apa kau nak block-block aku? Melantang kau lah. Dia macam mental sikit perempuan ni. Nikap lah. Nikap. Aku cakap dengan kau ni bernikap. Okay. Lepas tu, I dapat kerja. I kena second round of retrenchment a few months after her. I dapat kerja. Dia masih menganggur. Aku ingat dalam 6-7 months juga. Dia masih menganggur. Tapi I tak tahu sekarang ni. I tak tahu what happened to her. What happened to her? So tu I cakap pakaian tidak melambangkan peribadi seseorang. Okay. You bernikap sekalipun. Kau tonggang-tonggik pun sekalipun. Kalau hati kau hitam, kau tetap hitam. So sekarang ni, you have to train yourself. Be kind. Be kind to people. Be kind to people, be kind to animal. Kalau you selalu be kind, Tuhan akan balas you. You must, kalau you doa ni, cepat gila you dapat. Orang lain sampai 7-8 bulan tak kerja, engkau 2 bulan kau dah settle. Kau dah dapat dah. You can get back your life. Kau dah tak ni lah. Sebab tu saya cakap, ingat refer back to my video job hunting.
The earlier video. This is related to that. Sebab tu I cakap dengan you, kalau you berdoa, hati you bersih, you sentiasa tolong orang, tak pernah mengharapkan balasan ke apa-apa, insya-Allah memang mudah you punya urusan. You hantar-hantar sekejap je, pap, dapat. Ingat ya. Aku blonde macam ni tak semestinya aku jalang, okey? Itu je I nak cakap. Sebab I dah pernah kenal set-set yang macam konon, macam konon Islamik sangat ya. Oh, tapi benda simple lah, nampak tau. Bukan nak tolong pun. Budak terpelecuk dekat eskalator, dia gelak. Pakai tudung ni, gelak. Yang I siap pergi ni, babe, aku tarik budak tu. Kadang tak pasal-pasal terpelecuk dekat eskalator, boleh gelak, ketawa. Itu orang hati hitam. You tengok, you look around you, siapa yang hati hitam? Dan you tengok orang hati hitam, rezeki payah macam gini lah. Kalau kau hati dah macam gini, Allah tu pun bagi macam gini juga kat kau. Tu je cerita dia. Alright. Okay, so this will be my last video. I rasa penat gila. I nak makan durian because I beli durian tadi. Musang King sebiji. Sabar je lah. 100 lebih, babe. Alright, bye. Take care, everybody. Bye, good night.